Alhamdulillah dah siap dah. Toyota Yaris lah. Yang pertama upgrade brake dua kaliper macam ni bang, dekat Land Engineering bang. Semua barang original lah. Original. Kereta dia pun memang smart bang. Cantik. Yang depan pun Brembo. Yang depan pun Brembo. Belakang bang dua kaliper Brembo dengan e-brake. Memang smart lah. Tak ada lagi yang orang buat macam ni, dua kaliper belakang Toyota. Ni yang pertama first. Memang smart lah. Handbrake semua function. Handbrake semua function. Tak kacau ABS. ABS pun tak menyala. Nampak. Kalau ada kereta nak upgrade brake macam ni, boleh cari Land Engineering dekat Ampang. Sport rim dia pakai rim saiz 18 lah, 18 inci 225/40. Kita zoom sikit.